Isu ketidakpuasan politik di Sabah dan Sarawak kembali menjadi sorotan. Pada peringatan 7/22 Sarawak Independence Day 2025, sejumlah tokoh politik menegaskan bahwa perjuangan rakyat Borneo belum selesai. Mereka menuntut agar hak-hak yang telah dijanjikan dalam Malaysia Agreement 1963 atau MA63 segera ditegakkan. Karena perjanjian ini belum sepenuhnya selesai. Masih ada tuntutan-tuntutan yang belum sepenuhnya diselesaikan oleh pemerintah Malaysia. Sabah dan Sarawak bergabung dalam Federasi Malaysia pada 16 September 1963 dengan harapan menjadi mitra setara bersama Semenanjung. Namun, 6 dekade kemudian, banyak suara menilai kesetaraan itu tidak pernah sepenuhnya terwujud. Infrastruktur yang tertinggal, pembagian royalti minyak dan gas yang minim, hingga kewenangan pendidikan dan administrasi yang masih dikendalikan pusat menjadi sumber kekecewaan mendalam. Dalam pidatonya, Jeffrey Kitingan menegaskan bahwa Sabah dan Sarawak adalah saudara kandung. Keduanya harus bersatu memperjuangkan kepentingan rakyat Borneo. Baginya, momen peringatan ini bukan sekedar upacara, tetapi panggilan untuk menuntut keadilan. Seiring dengan itu, muncul pula sebagian kelompok masyarakat memisahkan diri dari Malaysia jika kesenjangan terus dibiarkan. Di sisi lain, ada fenomena menarik. Akhir-akhir ini, semakin banyak warga Malaysia yang berkunjung ke Kalimantan, khususnya IKN dan Kota Pontianak. Mereka mengaku terpukau dengan pesatnya pembangunan, keindahan alam, serta kekayaan budaya di tanah Kalimantan, Indonesia. Perbandingan ini menimbulkan pertanyaan di benak sebagian rakyat Sabah dan Sarawak. Mengapa Kalimantan di Indonesia bisa berkembang begitu cepat dibanding tanah mereka sendiri? Di situ kata mereka akan ada beberapa orang yang akan berucap mencerita berkenaan dengan kemerdekaan Sabah dan juga Sarawak dari negara kita. Ini videonya sebagai bukti, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua bangsa negara Sabah, bangsa negara Sarawak dan anda semua yang sedang mengikuti perkembangan gerakan kemerdekaan negara Sabah dan negara Sarawak. Saya Suzila Idrus, selaku Setiausaha Agung NGO Republic of Sabah North Borneo RSNB yang berdaftar secara sah di bawah bidang kuasa perundangan Kerajaan Victoria Australia, ingin membuat satu pengumuman rasmi untuk rujukan semua. Pada 13 September 2025, jam 11 pagi sehingga jam 4 petang, satu konferensi antarabangsa akan dianjurkan oleh dua NGO, yaitu Sabah Sarawak Right Australia and New Zealand SSRANZ dan Republic of Sabah North Borneo RSNB di Library at Docklands, Victoria. Beberapa speaker akan dijemput untuk menyampaikan mesej kemerdekaan mereka pada hari tersebut secara live dan fizikal. Kepada semua Sabahan dan Sarawakian yang berada di Australia, rebutlah peluang ini untuk hadir menjadi sebahagian daripada sejarah kerana anda akan mampu memahami keadaan yang sebenar tentang situasi politik yang berlaku di tanah air kita. Tempat adalah terhad yang mana ia hanya mampu menampung 80 orang sahaja. Sebarkan informasi ini untuk rujukan semua. Salam hormat dan terima kasih. Sebelum saya meneruskan lebih lanjut video ini, saya ingin memaklumkan kepada sahabat-sahabat Sabah dan juga Sarawak, saya tidak berniat untuk mencampuri urusan negeri-negeri anda. Tetapi sebagai seorang rakyat Malaysia, di mana Sabah dan Sarawak menjadi sebahagian daripada kerajaan-kerajaan yang bernaung di bawah Persekutuan Malaysia, maka saya perlu bersuara berkenaan dengan hal ini. Dalam video tadi memaparkan seorang wanita yang saya percayai merupakan orang kuat dalam NGO yang tersebut itu, iaitulah Suzila Idrus, di mana beliau telah memaklumkan beliau akan mengadakan satu conference bersama-sama dengan NGO beliau dekat Australia
berhubung dengan isu kemerdekaan Sabah dan juga mungkin Sarawak, terutamanya Sabah lah, sebab mereka ini fight untuk Republic of Sabah North Borneo. Dan dalam video ini juga tuan-tuan sekalian, nampaklah beberapa perkataan-perkataan dan juga perkara yang mereka sebutkan, yang Suzila ini sebutkan, yang sebenarnya boleh kita kategorikan sebagai satu tindakan penderhakaan terhadap negara kita ini, penderhakaan terhadap Yang di-Pertuan Agong selaku ketua negara kita ini, dan juga penderhakaan terhadap perlembagaan negara kita yang mereka ini duduk di bawah naungannya. MA63 sudah luput selepas pembentukan Malaysia 1963. Melihat perkembangan tuntutan perjanjian Malaysia 1963, MA63 itu masih terus dibangkitkan pemimpin, seorang pemerhati menggasa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim supaya segera mendapatkan dirinya penasihat yang betul. Syur pemerhati jika bukan peguam negara AG sekalipun, Anwar boleh melantik peguam-peguam yang arif dan pakar dalam perlembagaan persekutuan bagi menyampaikan nasihat betul mengenai MA63 yang sebenar. Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari seperjuangan. Merdeka! Merdeka! Hari ini kita berkumpul sebagai anak bangsa negara Sabah yang berasal dari Kepulauan Borneo yang sedar bahawa suatu perjanjian yang tidak sah telah mengikat bangsa kita selama 62 tahun lamanya. Ini merupakan dokumen pengkhianatan, penindasan dan penafian hak bangsa kita untuk merdeka. Kononnya kita bersetuju dengan idea Malaysia, tetapi selama 62 tahun ini tiada sebarang bukti yang nyata dan berfakta menyokong dakwaan rapuh terhadap sokongan. Kononnya bangsa kita bersetuju dengan Malaysia kerana tidak ada wujud sebarang referendum yang mengatakan bahawa rakyat bangsa kita Sabah bersetuju dengan Malaysia. Sebaliknya, apa yang nyata adalah satu penentangan yang kuat terhadap idea ini sepenuhnya. Kagum dengan Sarawak, kerana Sarawak sudah bersatu di dalam kuasa politiknya. Dan dengan kesatuan itulah Sarawak boleh menuntut dan boleh berkeadaan yang lebih selesa di dalam Malaysia. Dan kini kita sudah ada timbalan Perdana Menteri Malaysia daripada Sarawak. Tahniah. Mudah-mudahan apa ini perpaduan di Sarawak dan di Sabah dan di antara Sabah dan Sarawak ini akan terus kukuh selama-lamanya, karena kita ini adalah orang Borneo. Kita adalah adik-beradik. Kalau ada apa-apa jadi kepada adik, abang perlu tolong. Pihak berkuasa, institusi dan pihak berkepentingan dalam Persekutuan Malaysia untuk menghormati, menegakkan dan melaksanakan deklarasi ini sebagai satu tuntutan yang sah, bermoral dan berprinsip. Ibu, boleh tahu dari mana, Bu? Dari Malaysia. Dari Malaysia? Sarawak. Sarawak? Oh, jauh ya, Bu, ya? Ya, jauh. Sudah 3 malam berkampung di Pontianak sini. Oh, udah Seronok, ya? Sudah 3 malam ya? Ya. Gimana, Seronok. Bu? Seronok tak? Seronok. Wih, mantap. Tak ada pernah tengok ini pakaian cantik. Oh, tidak pernah tengok ya? Ya. Oh, oke. 3 hari dah sini, 3 hari kita berbelanja beli Wih. barang-barang tradisional. Mantap. Okey. Ya, thank you. Bye-bye. Bye. Ibu kota Nusantara menjadi primadona wisata baru di Kalimantan Timur. Sejumlah masyarakat dari dalam maupun luar negeri terus berdatangan untuk melihat ibu kota baru Indonesia. Kunjungan wisata ini salah satunya datang dari warga negara asal Malaysia, Hairul Faizi dan Muhammad Syaf. Kedua kakak beradik ini mengunjungi ibu kota Nusantara bersama keluarganya.
Mereka mengaku sangat senang dapat melihat bangunan unik seperti Istana Garuda dan sejumlah infrastruktur lainnya di IKN. Sih cukup menarik, ekspektasinya cukup menarik bagi saya, dan pemandangannya cukup unik. Apalagi patung Garuda itu besar sekali. Kami sekarang mau ngambil foto dari patung Garuda itu. Semoga jadi maju dan menjadi maju untuk menjadi Indonesia negeri yang emas. Intensitas kunjungan warga sipil maupun militer Malaysia ini tidak hanya bermuatan wisata atau hubungan persahabatan, melainkan juga mengandung kepentingan strategis. Terlebih, posisi Kalimantan kini kian diperhitungkan sebagai pusat gravitasi baru kawasan Asia Tenggara dengan hadirnya IKN. Selain itu, Perjanjian MA63 masih menyisakan tanda tanya besar di kalangan masyarakat Sabah dan Sarawak. Isu utama yang disuarakan adalah pembagian hasil sumber daya alam, otonomi, hingga pembangunan infrastruktur belum seimbang jika dibandingkan dengan wilayah semenanjung Malaysia. Karena bagi rakyat Sabah dan Sarawak, keadilan bukanlah pemberian, melainkan hak yang dijanjikan sejak lahirnya Malaysia itu sendiri. Sampai di sini, with Elka temani waktu Anda. Terima kasih dan sampai jumpa di video berikutnya.